Assalamualaikum warga YouTube. Hari ni kita nak review RZ merah ke putih. Matkajam custom factory Kuning. Head pun head polish style orang lama. Alloy biru. Ni full katak full katak. Damper. Meter ori ada NS. Nak tengok meter sini ada tulis NS Kalau local tak ada ni. Kalau ori ada. Tapi sekarang dah keluar kopi kan. Hati-hatilah. Jarang merokok guys. Merah ekor putih.